Okey, assalamualaikum. Sekarang ni aku berada di tengah-tengah kolam Bukit Merah bersama dengan sahabat sahabat daripada Aman Jaya Angler, Syarul. Aku nak buat enjin tak asli lagi. Ha, enjin bewa eh. Dia musing-musing satu tempat. Jadi aku ajak member lah. Sahabat kita sampai ni pun sampai cemeh. Sampai sampai daripada Marah Amy. Daripada Amy dia tak boleh turun sebab lewat sikit kan. Dia dah ambil anak lagi. Jadi aku terawai lah dengan Syarul. Jadi tengok lah target hari ni, Toman ke, Sebarau ke, apa yang malas dulu, kita on lah. So jom, harap hari ni ada strike lah. Mantap. Dari pancak kita ikat kayu tu, kayu tunggu je. Nah. Nama nak apa? Follow saja. Oh. Babi. Dia follow lagi je dah. Balik, balik belakang, balik belakang. Mana nak mau? Ada follow lah. Terkejut. Dah tak balas, tak balas. Dia akan tiba dia ni. Tak tahu dapat dia kata tak ni. Putih hari. Dia buruk tanglin. Dia nak orang tu buruk. Oh. Tu boleh. Pegang tu. Ribu dua main dia. Boom! Ni yang kacau. Ibu lah. Dia nak jatuh jauh. Tu aku pelik lah. Oh, oh. Allahu Akbar. Dah sapo. Oh, tak kena lagi. La ilaha illallah. Besar Syarul, balik Syarul. Fuh, getak bodoh. Dua kali ibu dah garang, ibu garang. Nak mana orang dah? Tak ke? Dua kali dah sepok tu. Masak wala. La ilaha illallah. Oh, lekat dah. Ya. Ya. Lucut. Aduh. Dia makan bubur. Mana ada dah.
Ha ni tak lak ah Syarul. Dia balas-balas dah tu. Dia balas lagu mana noh. Naik sisik ke tu. Dekat dah, memang tak boleh dah. Sisik. Ha. Ni jenuh saya nak. Tu ayak elok-elok ke. Senang nak jari. Dia belah masa sangkut lah ni. Allah Akbar. Hai, nasib malang tak berbau. Apa ni? Bila lepas kayu? Kenapa tak melekat? Yeah. Fish on. Yeah. Allah, ada lagi, ada lagi. Ya, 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 ya. Seekor, seekor. Oh, okey. Alhamdulillah. Strike pertama. Huh. Ya Allah. Terbaik Syarul. Alhamdulillah. Oi, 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 oi. Kerek kat aku, baik aku. Dua balas. Baik Syarul. Kena juga nak. Kena juga. Alhamdulillah. Kena pensel juga. Kita belik kau ni. Pecah mulut dah. Huh, cantik kali. Baik. Welcome sambil aku live. Padu, padu. Syarul. Fish on. Wait, wait. Whoa, whoa, whoa. Tengok. Alhamdulillah. First time strike. Huh, masuk. Masuk. Terbaik. Masuk. Fish on live. Oleh sahabat kita. Ya. Slow, slow. Okay, okay. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Huh. Terbaik. GoPro kita rakam, live kita rakam. Huh. Inilah mama. Noh. Kabur nak buat. Kabur selamat. Mama zaman apa? Akhir zaman. Akhir zaman. Mama akhir zaman kata. Oi. Mak kita. Ini ini. Huh. Terbaik. Terbaik Syarul. Strike yang kedua, Toman. Tengok aku buat live. Jadi sahabat kita dah strike, nanti dia angkat. Aku punya dah strike dah, nanti korang hampa tengoklah video nanti. Kat mana tu idola? Dekat Kampung Selamat, Kampung Selamat. Abang boleh tak bergambar? Nak bergambar boleh, abang boleh handsome. Terima kasih. Biarlah abang. Okay. Okay live lah. Ha? Menggunakan. Menggunakan umpan daripada Zocraft. Buzzbait ni. Buzzbait. Daripada Zocraft. Terbaik. Alhamdulillah. Tak kumpau. Tengok mama-mama zaman. Zaman mela. Halus-halus dah ada anak. Akhir zaman. Akhir zaman punya mama ni. Halus-halus dah ada anak. Nak lepas je tu. Okay. Dah lepas tak? Boleh rakam lah. Okay. Scene art lah. Ya, kalau bujang kita tapau lah. Tapi ni sebabkan mama muda kan. Kita lepas. Okay. Oh, okay. Terbaik. Mantap jiwa. Mantap jiwa. Terbaik. Tak kumpul. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Masa lampu kau tu. Oh, tu toke sampah nampak. Weh, apa orang Kimi ya? Kimi, Kimi. Azmi. Mi ya, mengi mi ya. Ibu, oh, dia sampan. Baik lah. Ya.
Ni boat ni komando kau pakai ni. Pelanu ni. Komando. Berangin lah. Ada suara berangin punya. Nak hujan dah kot. Kau tengok hari pun dah gelap. Rasa cukup lah video hari ni kot. And cukup lah video hari ni. Ish, mana tu? So, nak di pendek yang kata hari ni tak kumpau. Hari ni tak kumpau. Kira aku sekok, Syahrul aku sekok lah. Tapi miss tu banyak lah. Miss banyak memang. Yang satu tumpuk anak-anak tu memang getak tangan. Dua kali dia support kumpulan aku, tak kena. Jadi, masa memang besar lah aku rasa. Memang tekok dah pun lebih pada tangan aku ni. Tu kalau kena tu rasa memang trik. Memang cerit-cerit aku lah. So, terima kasih yang mana sudi tengok video aku. Yang mana like, yang mana subscribe, terima kasih. Kita jumpa lagi lain hari dan lain video.